pihak pengurusan sekolah dinasihatkan supaya mengurangkan penggunaan penyaman udara bagi memastikan sistem pengudaraan dan kualiti udara yang baik sebagai langkah keselamatan bagi mengelakkan penularan COVID-19 apabila sesi persekolahan kembali dibuka kelak. Timbalan Menteri Pendidikan 1, Datuk Dr. Mah Hang Soon berkata kadar suhu yang dinasihatkan adalah antara 23 hingga 26 darjah Celsius sekiranya penyaman udara masih digunakan di bangunan sekolah. Kita nasihatkan supaya mengurangkan penggunaan penyaman udara dan suhu jangan sejuk sangat jika guna, yang paling penting adalah pengudaraan, katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melakukan lawatan kerja program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK, remaja di Pusat Pemberian Vaksin, PPV, Sekolah Menengah Kebangsaan Proton City di sini, hari ini.